Ui, strike lagi tu. Ha? Merah pula Mi. Merah pula.
kalau kau makan ni, aduh dalam. Masya-Allah. Dalam pula. Boleh dah buat rasa-rasa. Telah ke? Telah. Tengah tu. Nampak on sikit. On sikit lah. Nampak dia motor duduk apa strike lah. Kiri sikit. Kiri sikit. Lagi? Dia main belah sana. Kan? Ambil tu. Ambil soya. Oh, ni mau parking. Tak parking juga. Aku karau dulu lah. Karau dulu kan. Luar balik tengok. Makan kena. Cepat. Kena. Kau ni. Ni. Tu dia. Makan depan kaki tu. Tu dia. Bawa ke tarik dah balik sini dah. Apa ni? Ini lah, kerak ni. Aduh, nak ada ni. Melambung-lambung satu tu nak makan. Kau kenyang ke apa?
Udang buang apa kerah. Kuat udang ni. Apa? Siakap. Link jauh sikit. Ha. Sampai kolong tu. Siakap. Macam-macam spesies ada. Siakap, tenggiri, layaran, pari, ikan bonas. Aduh, mana ikan pergi tengah-tengah hari ni. Tu dia. Takut ni. Takut. Ôi dù. Hah? Tahu? Pasti pula. Ini terpaduk ni. Tak robek tali ni, paduk. Paduk style apa ni?
tarik dah. Tarik dah. Oi, jenah. Oi. Daripada Tenggiri dia tarik tu. Okey bang, thank you. Aduh, dalam tu. Bukan dalam kok. Udang. Ha? Udang bagi apa? RM9 apa kau? RM9? RM9 apa kau? Satu ringgit 50 sen. Ha? Udang satu ringgit 50 sen. Aha. RM9 naik kau. RM9 naik kau kan? RM10 tu je aku tak boleh? Boleh? Ambil RM10 je. Boleh? Dia mau bang sekarang? Mau duit sekarang? Ngon. Aduh, sangkut dah. Sangkut garing. Mana batu kepit tak? Mana ada batu kepit? Batu ni aja. Batu kepit. Hah? Ada? Apa? Tak tahu ah. Oi, merah. Mantap.
Oh, mantap. Mantap. Merah sudah naik. Oh, dia makan udah kopek mereka ni. Betul pada kecil ke? Oh. Buat Amir ni. Amir duduk Messi tanya nak beli ruk. Dia nak beli ruk. Amir. Nak kena dia apa? Aku cakap lah dia tengah duduk mengai. Ui. Tu dia merah. Ni, buat kari. Kari. Saiz kilo. Kilo. Saiz kilo. Merah. Oh, kena pakai toyo juga ah. Tapi toyo bottom. Oh, jap biasa. Gerak lagi tu. Ha? Merah pula Mi? Merah pula ah? Besar? Takut dia tu lah. Oh, merah pula Mi. Tu. Dia nak? Nak sawah? Ha? Boleh jet tak? Wish. Merah. Merah pula. Wih, kau. Oh, dia kasut merah. Wah, ini tu dah betul dia. Ya Allah, taktikal. Tak boleh lalak lagi. Alah, pokoknya tengah cari merah juga ni. Wah, dia merah ni tu. Taktik ke pelampung pula.